Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baiklah, hari ini saya akan membentangkan tugas yang tiga iaitu persembahan bagi kursus EDUP 3143 iaitu Sosiologi dalam Pendidikan. Sebelum saya memulakan pembentangan, saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama diberi Fasha Ezri binti Jeffrey, saya dari kelas PT2 S29. Saya juga ingin berterima kasih kepada para pensyarah iaitu Dr. Ramesh dan juga pun Medium Rose atas tunjuk ajar yang mereka telah berikan sepanjang saya menghasilkan tugasan ini. Baiklah, saya akan teruskan pembentangan dengan konsep mobiliti sosial di Malaysia. Mobiliti sosial merujuk kepada perubahan kedudukan individu atau kumpulan dalam stratifikasi sosial dalam sesebuah masyarakat. Konsep ini telah melibatkan pergerakan masyarakat ke arah perubahan yang lebih baik sama ada dalam aspek ekonomi, pendidikan atau status sosial. Menurut Paul P. Horton, mobiliti sosial boleh didefinisikan sebagai gerakan perpindahan daripada satu kelas sosial kepada kelas sosial yang lain. Perubahan ini boleh berlaku dalam pelbagai bentuk termasuklah mobiliti menaik dan menurun serta mobiliti antara generasi dan intra generasi. Seterusnya, salah satu aspek penting dalam mobiliti sosial adalah peningkatan status sosial seseorang daripada tahap yang lebih rendah kepada tahap yang lebih baik. Hal ini boleh berlaku apa melalui pencapaian dalam pendidikan, peningkatan kemahiran atau kejayaan dalam bidang pekerjaan. Sebagai contoh, individu daripada keluarga berpendapatan rendah yang berjaya melanjutkan pelajaran ke peringkat universiti dan memperoleh pekerjaan berpendapatan tinggi telah mengalami mobiliti menaik. Hal ini dapat menunjukkan bahawa faktor usaha dan akses kepada peluang memainkan peranan yang sangat penting dalam menentukan mobiliti sosial seseorang. Seterusnya, pendidikan sering dianggap sebagai ejen utama dalam mobiliti sosial kerana ia dapat memberikan individu kemahiran dan pengetahuan yang diperlukan untuk meningkatkan taraf hidup mereka Dalam konteks Malaysia, kerajaan telah melaksanakan pelbagai inisiatif untuk memastikan pendidikan berkualiti dapat diakses oleh semua golongan masyarakat, terutamanya mereka yang kurang berkemampuan. Jadi, melalui pendidikan, seseorang bukan sahaja dapat meningkatkan tahap ekonomi mereka, tetapi juga memperoleh status sosial yang lebih tinggi dalam masyarakat. Mobiliti sosial juga mempunyai kaitan yang sangat erat dengan stratifikasi sosial iaitu pembahagian masyarakat kepada lapisan-lapisan yang berbeza berdasarkan faktor seperti kekayaan, pekerjaan dan juga pendidikan. Dalam masyarakat yang terbuka, mobiliti sosial lebih mudah berlaku kerana terdapat lebih banyak peluang untuk individu meningkatkan taraf hidup mereka. Sebaliknya, dalam masyarakat yang tertutup, mobiliti sosial lebih sukar kerana status sosial sering diwarisi dan dikekalkan dari satu generasi ke satu generasi yang lain. Oleh disebabkan itu, untuk memastikan keadilan sosial adalah sangat penting bagi sesebuah negara menyediakan dasar dan program yang menyokong mobiliti sosial yang saksama bagi semua lapisan masyarakat. Terusnya, kita pergi kepada jenis-jenis mobiliti sosial di Malaysia. Di antara mobiliti sosial yang terdapat di Malaysia adalah mobiliti menegak, mobiliti mendata, mobiliti dalam satu organisasi, mobiliti antara generasi, mobiliti ditaja dan juga mobiliti tandingan. Jadi kesemua bagi setiap jenis mobiliti ini telah memainkan peranan penting dan peranan yang tersendiri yang telah mencerminkan corak pergerakan sosial individu atau kumpulan dalam masyarakat sama ada ke atas, ke bawah atau dalam lingkungan yang sama. Jadi kita pergi kepada mobiliti menegak terlebih dahulu. Mobiliti menegak adalah merupakan suatu perubahan status sosial seseorang sama ada ke atas atau ke bawah dalam hierarki sosial. Contohnya, seseorang pekerja biasa yang dinaikkan pangkat menjadi pengurus telah mengalami mobiliti menegak ke atas. So, jadi sebaliknya, jika seseorang kehilangan pekerjaan dan jatuh ke status ekonomi yang lebih rendah, ia dikenali sebagai mobiliti menegak ke bawah. Seterusnya, mobiliti mendatar Mobiliti mendata pula berlaku apabila seseorang berpindah ke kedudukan sosial yang setara tanpa mengalami peningkatan atau penurunan dalam hierarki sosial. Contohnya, seorang guru berpindah ke sekolah lain dengan membawa jawatan yang sama atau seorang jurutera berpindah ke syarikat yang lain tetapi dengan gaji dan pangkat yang setanding. Uh, seterusnya, mobiliti dalam satu organisasi. Uh, mobiliti dalam satu organisasi ini merupakan jenis mobiliti yang merujuk kepada perubahan kedudukan seseorang dalam organisasi yang sama contohnya seseorang kaki tangan yang bermula sebagai pegawai eksekutif dalam sebuah sebuah syarikat dan kemudian dinaikkan pangkat kepada pengurus kanan menunjukkan mobiliti dalam organisasi tersebut Seterusnya, mobiliti antara generasi. Di mana jenis mobiliti ini berlaku apabila terdapat perubahan status sosial antara ibu bapa dan anak-anak mereka. Contohnya, seorang anak yang berasal daripada keluarga kurang berkemampuan seperti petani tetapi berjaya menjadi seorang doktor menunjukkan peningkatan mobiliti sosial antara generasi. Jadi, fenomena ini sering dikaitkan dengan akses kepada pendidikan dan peluang ekonomi yang lebih baik seterusnya mobiliti ditaja. Mobiliti ditaja pula merupakan suatu keadaan yang berlaku apabila individu diberikan bantuan atau sokongan tertentu bagi mencapai status sosial yang lebih tinggi. Contohnya, seseorang mendapat beasiswa pendidikan atau program latihan kerajaan yang membolehkan mereka meningkatkan kemahiran dan memperoleh pekerjaan yang lebih baik. Contohnya, di Malaysia terdapat program seperti MARA, dan beasiswa JPA adalah merupakan suatu contoh inisiatif yang telah dapat menyokong mobiliti sosial dalam kalangan rakyat Malaysia. Dan akhir sekali iaitu mobiliti tandingan. Okay, mobiliti tandingan ini merupakan suatu perubahan status sosial seseorang akibat daripada persaingan dengan individu atau kumpulan lain. Contohnya, dalam dalam dunia korporat, seseorang boleh mendapat promosi kerana prestasinya yang lebih baik berbanding rakan sekerja dalam politik pula seseorang pemimpin boleh kehilangan kedudukan apabila pesaingnya lebih berjaya dalam pilihan raya. Jadi di sini saya dapat menyimpulkan secara keseluruhannya mobiliti sosial di Malaysia adalah dipengaruhi oleh faktor ekonomi, pendidikan dan dasar kerajaan serta peluang pekerjaan. Jadi masyarakat yang mempunyai sistem sosial terbuka dapat membolehkan mobiliti sosial berlaku dengan lebih dinamik. Manakala masyarakat yang lebih tertutup mungkin menghadkan pergerakan sosial individu. Bagi faktor yang keempat iaitu pekerjaan. Bagi faktor pekerjaan ini, ia memainkan sang peranan yang sangat penting dalam mobiliti sosial kerana ia memberi peluang kepada individu untuk meningkatkan taraf hidup mereka sendiri. Jadi di sini seseorang mendapat pekerjaan dengan gaji yang lebih tinggi atau pangkat yang lebih baik telah mengalami mobiliti menegak. Manakala seseorang yang kehilangan pekerjaan atau dipindahkan ke jawatan dengan gaji yang lebih rendah akan mengalami mobiliti menurun. Selain itu, sektor pekerjaan tertentu seperti perkhidmatan awam dan industri berteknologi tinggi sering menawarkan lebih banyak peluang kenaikan pangkat berbanding pekerjaan dalam sektor tidak formal bagi faktor yang kelima iaitu perubahan tingkah laku. Di sini tingkah laku seseorang dalam masyarakat juga boleh mempengaruhi status sosialnya. Okay. Hal ini kerana individu yang mengubah cara mereka bertutur, berpakaian dan berinteraksi dengan orang lain sering kali dapat menyesuaikan diri dengan kumpulan sosial yang lebih tinggi. Sebagai contoh, Seseorang yang memperbaiki kemahiran berkomunikasi dan pemikiran kritikal mungkin lebih mudah diterima dalam dunia korporat atau akademi yang menekankan profesionalisme. Selain itu, penyertaan dalam aktiviti kebajikan, politik atau keusahawanan juga boleh meningkatkan pengaruh sosial seseorang dalam masyarakat. Dan bagi faktor yang terakhir iaitu perubahan tempat tinggal. Di sini, tempat tinggal seseorang boleh mencerminkan status sosial mereka dan mempengaruhi mobiliti sosial. Berpindah ke kawasan perumahan yang lebih baik selalunya dikaitkan dengan peningkatan taraf hidup. Kerana kawasan yang lebih maju biasanya menawarkan kemudahan yang lebih baik. Sekolah berkualiti tinggi dan peluang pekerjaan yang lebih banyak. Sebab ini sebagai contoh, seseorang berpindah dari kawasan luar bandar, ke bandar untuk mencari pekerjaan berpendapatan tinggi boleh mengalami peningkatan dalam status sosialnya. Namun kos sara hidup yang tinggi di bandar juga boleh menjadi cabaran kepada mobiliti sosial ke atas. Seterusnya, kita pergi kepada kesan mobiliti sosial terhadap pendidik. Kesan ini boleh terbahagi kepada kesan positif dan juga negatif. Jadi, terlebih dahulu kita pergi kepada kesan positif. Yang pertama iaitu meningkatkan motivasi dan usaha dalam pelajaran okay, Di sini mobiliti sosial dapat menaik mendorong individu untuk berusaha lebih gigih dalam pelajaran Bagi meningkatkan taraf hidup mereka okay, Seseorang yang lebih melihat peluang untuk naik ke kelas sosial yang lebih tinggi Melalui pendidikan akan lebih bermotivasi untuk mencapai kejayaan akademik Contohnya, pelajar dari keluarga berpendapatan rendah yang melihat pendidikan sebagai satu jalan keluar dari kemiskinan akan lebih gigih berusaha dalam pelajaran dan melibatkan diri dalam aktiviti yang boleh meningkatkan pasaran mereka. Bagi kesan positif yang kedua, iaitu dapat mewujudkan masyarakat yang berdaya saing. Di sini, pendidikan berkualiti dapat memberikan peluang kepada semua individu setiap individu untuk bersaing dalam pasaran pekerjaan. Jadi mereka yang mendapat akses kepada pendidikan yang lebih baik lebih cenderung untuk mendapatkan pekerjaan dengan gaji yang lebih tinggi dan kestabilan ekonomi. Hal ini dapat menghasilkan masyarakat yang lebih produktif dan inovatif kerana individu sentiasa berusaha untuk meningkatkan kemahiran dan pengetahuan mereka bagi memenuhi tuntutan pasaran kerja yang semakin mencabar. Bagi kesan positif yang ketiga, adalah memperdapat mempercepatkan perubahan sosial yang positif. Hal ini dikatakan apabila lebih ramai individu dapat meningkatkan taraf hidup mereka melalui pendidikan, ia membawa kepada perubahan sosial yang lebih baik. Sebagai contoh, masyarakat yang dahulunya berhadapan dengan masalah kemiskinan dan buta huruf boleh berkembang menjadi komuniti yang lebih maju dan sejahtera apabila semakin ramai anggotanya memperoleh pendidikan yang lebih tinggi dan pekerjaan yang stabil. Dan kesan positif yang terakhir iaitu dapat meningkatkan keupayaan adaptasi terhadap perubahan sosial. Di sini dapat, dikata, dapat dikatakan mobiliti sosial melalui pendidikan membolehkan masyarakat menyesuaikan diri dengan perubahan ekonomi dan teknologi, pendidikan yang baik memberikan individu kemahiran untuk menghadapi cabaran dalam dunia moden seperti perkembangan teknologi digital dan perubahan dalam pasaran pekerjaan. Hal ini dapat membantu mereka bertindak balas dengan lebih baik terhadap perubahan persekitaran dan meningkatkan daya tahan ekonomi mereka. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada kesan negatif pula. Yang kesan negatif yang pertama adalah tekanan emosi dan mental. Okay. Di sini, mobiliti sosial menurun boleh menyebabkan tekanan emosi kepada individu. Terutamanya apabila mereka mengalami kesukaran untuk mengekalkan status sosial yang tinggi. Sebagai contoh, seseorang yang berasal daripada keluarga berada tetapi mengalami kejatuhan ekonomi mungkin menghadapi tekanan mental apabila tidak dapat mengekalkan gaya hidup yang biasa mereka nikmat Hal ini boleh memberi kesan terhadap prestasi pendidikan anak-anak mereka yang mana mungkin menghadapi tekanan untuk mencapai kecemerlangan bagi mengembalikan status keluarga mereka Bagi kesan yang kedua iaitu berlakunya konflik sosial. Apabila berlaku jurang yang ketara antara kumpulan sosial yang berbeza, ia boleh menimbulkan konflik dalam masyarakat perbezaan. Masyarakat. Jadi perbezaan dalam akses kepada pendidikan berkualiti boleh menyebabkan ketidakseimbangan dalam peluang pekerjaan yang akhirnya mencetuskan ketidakpuasan dalam kalangan golongan yang kurang bernasib baik. Okey contohnya, pelajar dari latar belakang miskin mungkin merasa terpinggi apabila melihat rakan-rakan mereka yang berasal daripada keluarga kaya mendapat lebih banyak peluang dalam pendidikan dan kerjaya. Okay, bagi kesan, kesan, kesan negatif yang seterusnya adalah menyebabkan ketirisan peluang untuk peningkatan hidup. Okay, di sini, mobiliti sosial tidak sentiasa berlaku secara adil. Jadi dalam sesetengah keadaan individu berasal daripada keluarga kurang berkemampuan mungkin suka untuk memperoleh pendidikan yang setanding dengan mereka dari keluarga yang lebih berada. Hal ini kerana faktor seperti kos pendidikan tinggi, kekurangan sumber pembelajaran dan peluang yang terhad dalam sektor pekerjaan boleh menyekat peluang mobiliti menaik bagi golongan miskin. Dan bagi kesan negatif yang terakhir iaitu penyisihan dalam kalangan kelas sosial yang berbeza okay. uh, Di sini pula mobiliti sosial yang tidak seimbang boleh menyebabkan wujudnya pemisahan antara kelas sosial yang berbeza okay, Contohnya, individu yang berjaya meningkatkan status sosial mereka mungkin menjauhkan diri daripada latar belakang asal mereka yang boleh menyebabkan perpecahan dalam hubungan kekeluargaan atau masyarakat di samping itu mereka yang gagal untuk meningkatkan status sosial mungkin juga mengalami perasaan lebih rendah diri dan kurang keyakinan yang akhirnya memberi kesan kepada prestasi akademik dan pembangunan kendiri mereka. Baiklah, kita teruskan dengan perubahan dalam pendidikan semasa yang berlaku di sekolah. Okey, yang pertama, perubahan dalam pendidikan semasa iaitu transformasi pendidikan. Okay. Transformasi pendidikan ini adalah merujuk kepada suatu perubahan yang berlaku secara berperingkat dan bertahap untuk memastikan sistem pendidikan di Malaysia ini menjadi lebih relevan dan berkesan Jadi perubahan ini tidaklah berlaku secara dekat tetapi dirancang dengan lebih teliti supaya selaras dengan aspirasi negara dan untuk menjadi sebuah negara yang lebih maju oleh itu, matlamat utama transformasi ini adalah untuk melahirkan model insan yang lebih cemerlang dalam semua bidang. Seterusnya, perubahan dalam pendidikan semasa iaitu aspirasi murid. Dalam hal ini, aspirasi murid dalam pendidikan semasa dapat memberikan penekanan kepada beberapa elemen utama seperti kemahiran berfikir, kemahiran memimpin, pengetahuan, kemahiran berbawa, etika dan kerohanian, dan identity nasional. Okey. Bagi kemahiran berfikir adalah untuk murid diajar untuk berfikir secara kritis dan kreatif dalam menyelesaikan masalah. Bagi kemahiran memimpin pula, pendidikan ini semasa, pendidikan semasa menekankan pembangunan kepimpinan agar murid dapat menjadi pemimpin yang lebih berwibawa. Bagi aspek pengetahuan pula, murid dididik untuk menguasai ilmu pengetahuan dengan lebih mendalam dan menyeluruh. Bagi kemahiran wibawa pula, pembangunan sasiah dan integriti murid sangat dititik beratkan. Dan etika dan kerohanian pula, pendidikan juga memberi fokus kepada nilai moral dan keagamaan dalam kehidupan seharian. Dan bagi aspek yang terakhir, identiti nasional, adalah murid dibentuk untuk mempunyai jati diri dan semangat patriotisme terhadap negara. Seterusnya iklim sekolah. Iklim sekolah ini memainkan peranan yang sangat penting dalam menentukan keberkesanan pendidikan. Yang ini kerana perubahan semasa dalam pendidikan turut memberi perhatian kepada aspek berikut. Bagi aspek yang pertama adalah keadaan sekolah yang tenang di mana suasana pembelajaran yang kondusif dapat meningkatkan prestasi murid. Bagi aspek yang kedua, Pusat Perkembangan Kurikulum pada tahun 1981, di mana perubahan kurikulum bertujuan memastikan pembelajaran lebih relevan dan sesuai dengan keperluan semasa. Bagi aspek yang ketiga, iaitu keadaan sosial di sekolah, iaitu hubungan antara guru, murid dan staf sekolah dan semua pihak yang berada di sekolah dapat mempengaruhi suasana pembelajaran dan bagi aspek yang terakhir iaitu personaliti guru di mana menurut kajian Halpin dan Croft pada tahun 1963 mereka telah menyatakan personaliti seseorang dapat dipengaruhi oleh persekitaran sekolah yang lebih baik Baiklah, seterusnya perubahan pendidikan semasa iaitu pembelajaran bermakna. Pendidikan semasa telah menekankan pembelajaran yang lebih relevan dan bermakna dengan beberapa elemen penting seperti perubahan dalam budaya pembelajaran yang lebih dinamik, seterusnya meningkatkan kecemerlangan dan keadilan pendidikan untuk semua murid, dan seterusnya pemumpukan kemahiran baharu yang sesuai dengan keperluan masa kini dan menghubungkan pembelajaran dengan situasi dunia sebenar supaya lebih praktikal dan seterusnya penerapan nilai dan kerohanian untuk membentuk sasiah murid dan akhir sekali membina keyakinan diri dan keberkesanan kendiri dalam kalangan murid melalui kaedah inquiry dan akhir sekali perubahan semasa iaitu inovasi pendidikan yang bermaksud memperkenalkan sesuatu yang baharu dan lebih baik dalam sistem pembelajaran. Inovasi ini membolehkan menguli merangkumi perubahan dalam sumber pembelajaran, teknologi pendidikan ataupun kaedah pengajaran yang lebih relevan dengan perkembangan semasa. Jadi, tujuan utama inovasi pendidikan ini adalah untuk meningkatkan keberkesanan pembelajaran dan menghasilkan murid yang lebih kreatif serta dinamik. Baiklah, sebelum saya ini menamatkan pembentangan, saya ingin membuat rumusan secara keseluruhannya di mana mobiliti sosial ini adalah merupakan satu faktor penting dalam pembangunan masyarakat dan ekonomi negara dan ia merujuk kepada perubahan kedudukan individu atau kelompok dalam hierarki sosial di mana um, berlaku secara menaik iaitu mobiliti ke atas atau menurun iaitu mobiliti ke bawah. Jadi mobiliti sosial ini dipengaruhi oleh pelbagai faktor seperti pendidikan, ekonomi, dasar kerjaan dan juga struktur sosial. Jadi dari aspek uh, kesan positif, mobiliti sosial yang lebih tinggi membolehkan rakyat meningkatkan taraf hidup mereka melalui pendidikan, kemahiran dan juga peluang pekerjaan yang lebih baik. Jadi melalui dasar-dasar kerajaan seperti dasar pendidikan kebangsaan, dasar ekonomi baru dan program bantuan pendidikan telah membantu golongan berpendapatan rendah memperoleh akses kepada pendidikan yang lebih berkualiti sekaligus dapat meningkatkan mobiliti sosial. Okay, selain itu, kemahuan, kemajuan dalam ekonomi dan pembangunan infrastruktur telah mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan serta keusahawanan yang menyumbang kepada peningkatan taraf hidup rakyat. Namun, terdapat juga cabaran dan kesan negatif dalam mobiliti sosial di Malaysia. Antaranya, ketidaksamaan dalam akses pendidikan dan ekonomi masih lagi wujud terutamanya di kawasan luar bandar dan dalam kalangan golongan berpendapatan rendah. Jadi, hal ini dapat uh, dikatakan kerana jurang pendapatan yang semakin melebar boleh menukarkan golongan tertentu untuk keluar daripada kitaran kemiskinan. Selain daripada itu, persaingan yang lebih tinggi dalam pasaran kerja dan kos sara hidup yang meningkat juga boleh menyebabkan, menyebabkan mobiliti sosial menjadi lebih suka dicapai bagi sesetengah individu. Jadi secara keseluruhannya dapatlah saya merumuskan mobiliti sosial di Malaysia ini memainkan peranan yang sangat penting dalam membentuk sebuah masyarakat yang adil dan progresif. Hal ini juga dapat memastikan mobiliti sosial yang lebih inklusif, kerajaan, sektor swasta dan masyarakat juga perlu bekerja, bekerjasama dalam memperkukuhkan sistem pendidikan, memperluas peluang pekerjaan serta mengurangkan jurang sosial dan ekonomi antara golongan kaya dan juga golongan miskin. Dah, ya, saya rasa setakat itu sahaja pembentangan saya pada hari ini. Ya, sekian terima kasih.